Kamu lupa. Kamu tak ingat. Saya dan tuan-tuan semua akan merimpun tempat yang lama. Tuan-tuan, kita mau kita kena himpun, kita tak mau kita kena himpun. Saya tak cerita, tak mau kisah pasal himpun tu. Cerita pun kena himpun, tak cerita pun kena himpun. Yang saya nak cerita, besok masa saya dihimpunkan di padang mahsyar, saya macam mana? Ketika tuan-tuan berada di padang mahsyar, tuan-tuan macam mana? Kita mau percaya dia tetap berlaku, kita tak mau percaya dia tetap akan berlaku. Kita degil tetap akan berlaku, kita sombong tetap akan berlaku, kita tolak tetap akan berlaku, kita terima tetap akan berlaku. Cuma saya kena fikir, tuan-tuan kena fikir, benda tu berlaku esok, berlaku ke aku macam mana? Dalam dunia ni kita boleh sombong dengan Allah, kita boleh ketegak, kita boleh degil, kita boleh apa sekalipun kita kata aku boleh buat. Tetapi sampai pada hari yang Allah kata kat kita, fadhuku bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum. Hari itu Allah kata hang kena ikut aku. Hang kena ikut kata tu. Aku kata berdiri di padang mahsyar ribuan tahun, berdiri aku nak tanya satu-satu. Sebab Nabi kata tidak akan bergeser dua kaki anak Adam selagi tak selesai 4 benda ni ditanya oleh Allah di padang mahsyar. Apa tuan-tuan? Satu, Allah tanya pasal umur kita. Allah bagi kita 70 tahun. Saya nak masuk 60 lah tuan-tuan. Allah bagi kat saya nak masuk 60 tahun, saya buat apa? Saya dah berhenti kata orang belum? Saya dah berhenti maki orang belum? Saya dah berhenti buat jahat dengan orang belum? Kalau umur saya masuk 60 tahun, saya tak berhenti kata ke orang, maka Nabi janji dekat kita, tuan-tuan, sekali saja kita kata ke orang, kita kata aib orang, kita buka buruk orang lain, maka seluruh amal soleh kita Allah Ta'ala hapuskan pada suratan amalan yang dicatat pada suratan amal soleh kita. Masa kita kalla idza balagatit taraqi, ketika nyawa sampai gargarah, Nabi kata kita akan diperlihatkan akan amal kebaikan kita dan amal kejahatan kita serta tempat kita di mana di akhirat. Masa itu tuan-tuan, ketika roh kita sampai, dalam Quran disebut taraqi, dalam hadis disebut ghararah. Kita pun tengok tuan-tuan belah kanan, mana semayang aku, mana sedekah jemaat aku, mana tadarus aku, mana umrah aku, mana kebaikan aku yang aku duk buat 60 tahun. Malaikat kata tak ada. Nak ada apa? Hang tak berhenti kata orang lagi, hang tak berhenti buka aib orang lagi, hang tak berhenti hasad dengki lagi. Kerana Nabi kata
orang yang hasad, dia memakan amalan seperti mana kayu yang kering dimakan oleh api. Tuan-tuan yang kata ni Nabi, Nabi yang kita duk beriman, yang kata ni Nabi, Nabi yang kita pergi ziarah Madinatul Munawwarah, yang kata ni Nabi Muhammad, yang kita teriak tuan-tuan di hadapan maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika kita berada di Madinatul Munawwarah, di Masjidun Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yang kita bagi salam depan maqam dia. Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Nabi Allah, Assalamualaikum ya Safi Allah. Tiba-tiba Nabi kata jangan hasad. Kita duk ketegak tuan-tuan. Nabi kata dan Nabi larang tu untuk kita, sebab Nabi sayang kita. Kalau kita tak berhenti lagi tuan-tuan, sembahyang kita habis, puasa sunat Rajab kita habis, sembahyang malam kita habis. Yang kata ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, kalau kita kata kita beriman dengan Nabi, kalau kita kata kita sayang Nabi, kalau kita bersungguh nak ikut Nabi, tuan-tuan, mulai malam ni kita belajarlah jadi orang baik. Sahabat tuan-tuan, 1400 tahun dulu Nabi teriak untuk kita. Tuan-tuan tengoklah dalam hadis, Nabi pernah menangis untuk kita supaya kita ni dapat hidup yang baik, dapat jadi umat yang baik. Tuan-tuan, jangan sia-siakan air mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sia-siakan tangisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takkan tuan-tuan lupa atas semua pengorbanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi mau kita kenal Allah, Nabi mau kita percaya dengan akhirat. Tuan-tuan kenang baliklah pengorbanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi hidup-hidup, Allah tak bagi pak kat Nabi. Kita rasa nikmat ayah. Nabi lahir pak tak ada, tuan-tuan. Nabi besar, mak tak ada, tuan-tuan. Kita rasa nikmat mak, nikmat pak. Anak Nabi 7 orang. Tuan-tuan, Allah ambil 6 pada 7, tinggal 1 saja. Kita Allah masih tak ambil anak kita. Kita ada 7 orang anak, 7 kita ada. Kalaulah Nabi hidup hari ini, Nabi tengok kita ada degil lagi. Nabi kata, hampa mau apa lagi? Aku korbankan semua benda dah. Anak aku, mak pak aku, keluarga aku terpaksa pindah daripada Mekah pergi Madinah. Aku menangis kerana apa? Aku teriak setiap malam kerana apa? Aku minta dengan Allah, jangan bagi balak yang besar pada umat aku akhir zaman. Jangan bagi banjir yang besar. Tapi kita duk tahan lagi, tuan-tuan.
Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, Isra' Mi'raj ini tuan-tuan, saya sebenarnya saya menangis ni tuan-tuan. Sebab apa? Saya sendiri tak boleh jadi orang baik. Kadang-kadang saya tanya diri saya, kalau lah masa saya tengah mengumpat Allah matikan saya, macam mana? Saya nak ambak ni tuan-tuan, Allah ni sayang kat kita. Masa kita dah buat dosa tu, Allah tak mati lagi. Allah tak mati lagi kan kita. Allah tak matikan kita. Kalau kita tengah berkelahi tu, tiba-tiba Allah ambil nyawa kita, macam mana? Tak tahulah nak baik. Kalau kita tengah buat jahat, Allah tarik nyawa kita. Tuan-tuan boleh, tuan-tuan, Allah boleh buat. Tapi kenapa Allah tak buat kat kita? Sebab Allah sayang kita. Allah ni sayang kat kita. Allah ni tunggu kita. Aku tunggu apa? Saya cerita ni, saya sedih kan, sebab saya tengok diri saya. Sebab Nabi kata apa? Pintu taubat ni Allah tak tutup lagi. Saya tahu, tuan-tuan tak. Selagi tak bertemu dua keadaan ni. Yang pertama, selagi matahari tak terbit sebelah barat, Allah tak ketuk pintu taubat ni. Maknanya selagi matahari tak terbit sebelah barat, Allah tunggu kita. Hampa tak mau ke minta ampun pada aku? Hampa dah buat salah ni, tiap-tiap malam aku tunggu. Tak mau ke mengaku salah hampa? Tiap-tiap malam aku tunggu. Ni adalah hadis kursi, tuan-tuan. Dalam hadis kursi, pada 2/3 malam, siapa yang minta ampun kepada Allah pada waktu itu, kata Allah, aku ampunkan semua dosa dia. Dalam hadis kursi, apa kata Allah? Jika kita datang kepada Allah, walaupun dosa kita seluas laut, sebesar gunung, kita minta ampun pada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita janji dengan Allah, ya Allah, umur aku dah masuk 60 ni, boleh tolong ampunkan semua dosa aku. Dosa-dosa yang aku buat masa muda aku, masa umur 40, masa umur 50. Masalah aku tak boleh berhenti buat jahat. Boleh tak? Apa janji Allah? La ubali. Aku tak peduli dosa hang banyak mana. Aku mau hang mengaku saja kesilapan hang, kesalahan hang. Aku mau hang mengaku saja, bagi tahu saja. Kata Allah, la ubali, aku tak peduli. Besarnya sebesar gunung sekalipun, seluas lautan sekalipun, kata Allah, la ubali. Amailah. Tapi kita degil, tuan-tuan. Tuan-tuan, jangan sampai masa dia Allah panggil kita. Kedua, kata Nabi, bila nyawa sampai rengkung ni, pintu taubat tertutup. Cerita Isra' Mi'raj ini, tuan-tuan, saya nak beritahu sebenarnya cerita iman. Yang saya nak bawa kat tuan-tuan, sebahagian daripada tanda orang beriman yang Allah sebut dalam Quran. Pertama, apa kata Allah? Iaitu, kita dengarlah cerita Isra' Mi'raj ni banyak mana. Kita mengajilah berpuluh-puluh kitab. Kita menghadaplah beribu-ribu guru. Jika iman kita tidak sempurna, maka ilmu kita, guru kita
cerita yang kita dengar ini tidak memberi faedah untuk akhirat kita dan diri kita. Sebahagian sifat orang beriman Allah sebut dalam Quran. Pertama, dia rasa semakin takut dengan Allah. Tuan-tuan, kita dah semakin tua. Saya masa mengajar di masjid lama dulu, masjid tuan-tuan tambah kena rehat lama bawah pun. Masa tu saya muda lagi. Saya mudah lagi tuan-tuan. Tuan-tuan pun sebahagiannya pernah mengaji dengan almarhum ayah saya, itu Ustaz Razali Hasbullah. Dia mengajar kita tauhid dekat tuan-tuan di masjid lama. Dia pun tak ada dah 12 tahun dah tak ada tuan-tuan. Kita yang Allah bagi hidup ni untuk apa sebenarnya? Kita mengaji lama dah. Kita guru kita banyak. Ilmu yang Allah bagi kita ni sebenarnya untuk apa? Kalau ilmu yang kita duk mengaji ni tak boleh jadi kita takut pada Allah Subhanahu wa taala, nak abang main macam ni tuan-tuan. Betapa kerahnya hati kita. Kalau ilmu yang kita duk mengaji 20 tahun, 30 tahun ni tak boleh lembutkan hati kita, nak bagi tahu betapa kekahnya hati kita. Kerana Nabi kata al-ilmu nurun, ilmu tu cahaya. Kalaulah cahaya yang kita ambil setiap malam ni tak boleh tembus hati kita, betapa kerahnya hati kita. Tuan-tuan, kalau hati kita kerah, kita boleh keluar dah dari neraka Allah besok. Saya nak abang yang tu. Saya boleh lepas tak? Tuan-tuan, macam ni memanglah kita orang beriman. Walaupun sebesar zarah, kita kata apa? Walaupun ada iman sebesar zarah, kita akan tetap masuk syurga. Tuan-tuan, yang saya tak mau, saya tak tahu tuan-tuan mau apa. Saya cakap diri saya tak mau saya masuk syurga, saya kena lalu neraka dulu tuan-tuan. Sebab cerita Isra Mi'raj tuan-tuan, Nabi bagi tahu kat kita tentang ahli neraka. Nabi bagi tahu kat kita tentang ahli neraka, dan Nabi suruh kita percaya. Dan tiap-tiap minggu Allah bagi tahu kat kita tentang cerita neraka ni. Allah bagi tahu tuan-tuan. Mana? Besok pagi tuan-tuan dengar ayat ni. Wa ammal ladzina fasaqu fama'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. Apa kata Allah? Orang fasik ni, orang tak mau berhenti buat dosa, tak mau berhenti buat jahat, mereka ni Allah akan campaklah neraka. Tuan-tuan, macam mana perangai orang dalam neraka? Allah bagi tahu kita tak mati lagi, tapi Allah bagi tahu kita macam mana perangai orang duduk dalam neraka. Apa kata Allah? Kullama aradu an yakhruju minha. Orang ahli neraka ni rupa dia tuan-tuan, dia usaha rabat neraka. Aradu an yakhruju minha, dia usaha nak rabat, nak keluar. Pasal apa kita nak keluar? Tak ada satu makhluk pun yang masuk ke dalam neraka mereka boleh tahan.
hatta iblis sendiri tak mampu menanggung akan azab neraka Allah. Tapi bila kita rabat apa yang berlaku, idu fiha, malaikat yang jaga neraka dia tolak kita balik. Apa kata malaikat? Zuqu azaban naril ladzi kuntum bihi tukadzibun. Rasakan azab neraka. Masa dalam dunia dulu hang tak percaya, hang bohongkan ayat Allah. Allah kata, kalau kita masih duk buat dosa, maka balasannya neraka. Kalau kita buat dosa dengan Allah, tak boleh bayar dengan benda lain. Dalam dunia, kalau kita buat dosa, hang boleh bertaubat kepada Allah. Tapi besok ke akhirat tak ada jalan lain, hang kena masuk neraka Allah Subhanahu wa taala. Tentang kita hidup makin lama, makin banyak umur, kita cubalah usaha jadi orang yang takut dengan Allah, kerana ini sifat orang beriman. Kedua, apa sifat orang beriman? Tentang rasa takut kepada Allah. Yang pertama, tentang boleh tengok dalam Al-Anfal ayat 2. Kedua, sifat orang beriman khusyuk dalam semayang. Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Tentang tengok dalam Al-Mu'minun ayat 1. Saya nak tanya diri saya, tentang tanyalah diri tentang. Saya cakap diri saya, kalau umur nak masuk 60 ni, saya tak boleh dapat khusyuk lagi tentang macam mana tahap iman saya. Saya tentang ilmu, tapi saya cakap tentang rasa. Saya yang nak masuk 60 ni, sekali saya tak pernah rasa khusyuk dalam sembahyang. Sebab Allah kata sifat orang beriman ni, dia sembahyang khusyuk. Dalam sembahyang tuan-tuan, kita tak boleh ingat Allah. Dalam sembahyang tuan-tuan, kita masih ingat duit kita, cerita kita, hidup kita. Walaupun kita sebut nama Allah, kita tak boleh ingat Allah dalam sembahyang 60 tahun tuan-tuan. Saya nak abang macam ni, kalau dalam sembahyang kita tak mampu ingat Allah, masa sakaratul maut besok kita boleh ke ingat Allah tuan-tuan? Dalam sembahyang saja mulut kita subhanallahil azim wa bihamdih, pada sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, mulut kita kata Allah maha tinggi, tapi akal kita, hati kita duk pergi merata tuan-tuan, kita tak boleh ingat Allah. Saya nak habaq lagu ni tuan-tuan, bukan nak cerita pasal sembahyang. Besok kalau kita sakaratul maut, masa tengah duk sakit, bolehkah kita ingat Allah? Masa kita duk sihat lagi ni, sembahyang pun tak boleh ingat dia. Tuan-tuan, nak abang mati ni sakit, nak abang macam tu. Nak abang kata mati ni sakit sangat. Ketiga, sifat orang beriman tuan-tuan, walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Apa dia kata Allah? Tuan-tuan tengok dalam Al-Mu'minun ayat 2. Orang beriman ni tuan-tuan, dia jauhkan perbuatan dan perkataan yang sia-sia. Saya pun dah berumur, tuan-tuan pun dah berumur. Kita guna mulut kita sembang benda sama tuan-tuan.
benda sama. Kita dok cakap benda sama. Hai dunia yang sama, hai rezeki yang sama. Apa salah kita yang berumur, kita yang dah tua ni, kita guna mulut kita sebut nama Allah, kita himpunlah surah Al-Ikhlas bagi banyak sikit, kita himpunlah tasbih bagi banyak sikit. Apa salah kita himpunlah selawat bagi banyak sikit, kita himpunlah Quran bagi banyak sikit. Apa salah kita tak puas ke kita bercakap pasal dunia ni? Kita dah cakap 60 tahun dah tuan-tuan, kita bercakap pun dia tak berubah apa. Kita himpun Al-Ikhlas banyak-banyak. Apa salah? Jangan duk harap orang baca untuk kita. Kawan kita yang paling rapat dengan kita tuan-tuan, dia baca kat kita 3 kali ya. Hak tu paling rapat tuan-tuan. Lepas kita mati, kalau anak kita ada duit tuan-tuan, dia panggil orang masjid buat. Kalau anak kita tak ada duit, kita pun tak tinggal duit, dia buat sengap ya. Tak ada siapa nak baca kat kita surah Al-Ikhlas. Kalau kita dah tinggal duit tuan-tuan, anak kita buat tahlil, kawan hak baik dengan kita, dia larat baca kita 3 kali ya. 3 malam 9 kali. Kita duduk alam kubur ni, kita duduk tunggu siapa nak bagi doa kat aku, siapa nak baca kulhu kat aku, siapa nak bagi hadiah kat aku. Tiap-tiap hari kita akan tanya malaikat rahmat, wahai malaikat, hari ni ada tak siapa bagi hadiah kat aku? Malaikat kata tak ada. Dah tunggu tuan-tuan. Bila anak kita main pula raya, 365 hari tuan-tuan kita tunggu. Sehari depa main setengah jam, depa bersih buruk kita, depa baca Yasin tu. Lepas depa akan tinggalkan kita 364 hari depa tinggal. Depa akan lupakan kita balik. Di rumah pun depa tak baca Fatihah kat kita, depa tak baca Al-Ikhlas kat kita, depa tak ingat pun kita tuan-tuan. Kita duduklah sorang-sorang malam tu tuan-tuan. Sunyi tuan-tuan kubur ni. Keempat, tanda orang beriman senang menerima peringatan ayat Allah. Ini Allah sebut tuan-tuan dalam Al-Anfal ayat 2. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Orang beriman ni bila dibagi peringatan, iman mereka bertambah. Saya selalu bercakap dengan kawan-kawan, kalau kita mengaji puluhan tahun pun kita tak boleh jadi baik, ilmu yang ada kat kita besok Allah akan tanya tuan-tuan, dan ilmu tu akan templak kita balik besok di akhirat. Benda ni yang cukup takut dalam diri saya. Buat guru saya pesan tu, dia kata, hang jangan bangga hang ada ilmu sikit ni, dia kata. Hang bangga dan hang syukur jika hang boleh amal ilmu yang ada pada hang. Tapi kalau ilmu hang berbakui-bakui, dia kata, tapi hang tak boleh amal satu pun, besok Allah akan tanya ilmu ni di padang mahsyar. Sebab 4 perkara yang saya sebut tadi, pertama umur, kedua ilmu, ketiga, dan keempat waktu sihat. 4 ni tak selesai, kita tak boleh berganjak daripada padang mahsyar.
Ada satu masjid, saya beritahu tuan-tuan, saya kata umat kita dah tertua ni, kita jangan rasa kita hebat. Kita sembahyang malam 2 rakaat pun tak mampu lagi tuan-tuan. Sembahyang malam 2 rakaat pun kita tak mampu lagi. Kita tak mampu nak buat, nak istiqamah tiap-tiap malam. Kita nak kata kita hebat ni macam mana? Satu hari kita pernah dengar kan cerita ni. Sehari saya berhenti tuan-tuan, saya memang kuliah tak lama. Saya pernah dengar, tuan-tuan pernah dengar Nabi semayang sampai bengkak kaki. Tuan-tuan, isteri Nabi tegak Nabi, ya Rasulullah, hang kan kekasih Allah, orang lain tak boleh masuk syurga kalau hang tak masuk dia dah. Orang pertama sekali masuk hang, kata isteri Nabi. Apa kata Nabi? Afala akunu abdan syakura. Wahai isteri aku, apakah kau tak mau jadi aku hamba yang bersyukur kepada Allah? Nampak tuan-tuan? Saya ni kalau bab syukur pun saya tak mampu lagi kalau Allah tanya kan. Allah tanya saya bab syukur ya tuan-tuan, saya rasa saya tak boleh keluar neraka. Aku bagi hang mata, hang buat apa? Hari ni berpelai Quran yang hang dah tengok. Hang boleh tengok telefon tuan-tuan berkejap-kejap. Sampai dalam rumah Allah ni kita tak boleh lepas telefon tuan-tuan. Malu kita. Sampai dalam masjid ni tuan-tuan, dalam rumah Allah kita tak boleh lepas handphone kita. Allah tanya mata ni buat apa? 60 tahun hang buat apa? Hang tengok apa? "60 tahun aku bagi hang mulut, hang buat apa? Berapa kali hang sebut nama aku? Berapa banyak hang baca kalam aku? Berapa banyak kita baca Quran tuan-tuan? Telinga yang duk ada hang buat apa? Kaki ni hang buat apa tuan-tuan?" Saya pernah dengar, tuan-tuan pernah dengar, kalau kita buat baik, tempat yang kita buat baik ni akan jadi saksi kita. Betul tak tuan-tuan? Betul. Dalam ilmu fiqh, sunat kita sembahyang sunat beralih-alih tempat. Betul tak tuan-tuan? Satu saya nak bawa, yang tu kalau amal baik, agak-agak masa kita buat jahat tu, tempat-tempat tu tak boleh jadi saksi kat kita. Kita buat baik, tempat tu jadi saksi kat kita. Betul tak? Kita buat jahat tu, tempat tu tak mau jadi saksi kat kita. Saya dekat banyak masjid dah tuan-tuan. Ni Syaban, nanti Ramadan. Lepas Ramadan kita Syawal kita nak jumpa Raya Haji. Betul tak? Tuan-tuan, kita duk balas daging orang ni pun tak selesai pasal saya nak abang satu tuan-tuan. Kalau kita balas bukan hak kita, berapa tahun dah kita makan benda haram, kita tak perasan benda tu haram kan tuan-tuan? Tuan-tuan, Nabi janji kat kita macam ni, jika ada dalam daging kita tumbuh benda daripada benda haram, Nabi kata tempat kita dalam neraka tuan-tuan.
Tuan-tuan, saya nak bagi tahu macam ni. Saya nak bagi tahu Nabi tak pernah cakap bohong, tuan-tuan. Kalau Nabi kata kita tak mau berhenti lagi makan daripada benda haram, kita tak mau berhenti lagi balas hak orang, Nabi janji kat kita tempat kita dalam neraka. Nabi tak pernah bohong kita. Nabi tak pernah cakap benda bohong. Nabi tak pernah cakap benda hak tak betul. Kerana Allah bagi tahu kat kita macam tu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tuan-tuan, kalau kita dah buat benda tu 60 tahun, kita nak minta maaf dengan siapa, tuan-tuan? Kalau saya pernah buat benda tu, saya nak minta maaf dengan siapa, tuan-tuan? Saya dah ambil hak orang lain, saya nak minta maaf dengan siapa? Tuan-tuan, dosa dengan Allah kita boleh minta taubat. Dosa kita dengan orang, saya belajar, tuan-tuan belajar, kita kena pulangkan balik hak orang. Kita balik dengan orang yang kita telah khianat. Kita nak minta maaf dengan siapa, tuan-tuan? Kita nak minta maaf dengan siapa ni? Tuan-tuan, ini bukan cerita dunia, ini cerita akhirat. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, saya rasa saya nak berhenti ya, tuan-tuan. Saya tak boleh hilang sedih lah. Dah cukup lah. Saya rasa cukup untuk saya malam ni. Kalau untuk tuan-tuan, saya peringat untuk diri saya. Rasa apa? 2 bulan ini, bulan Rejab dan bulan Sya'ban, bulan yang kerap Allah jemput hamba dia untuk menemui dia. 2 bulan ni, bulan Rejab lepas dah bulan Sya'ban, dan 2 bulan ini lah kerap berlakunya kematian. Ini apa yang Nabi baca doa, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'ban balighna Ramadan. Kita doa wa balighna Ramadan, wa balighna Ramadan. Tolonglah sampaikan umur kami pada bulan Ramadan. Tiap-tiap tahun lagu tu, bila nak sampai saja bulan Ramadan, orang ni mati, orang ni mati, orang ni mati, orang ni mati. Pasal apa, tuan-tuan? Saya sedih sikit malam ni. Kalaulah bulan ini Allah panggil kita, kita tak boleh jadi orang baik lagi. Kalau kita tak boleh jadi orang baik lagi, makna saya tak boleh keluar dari neraka Allah. Sebab kematian itu rahsia Allah. Saya tak tahu, tuan-tuan tak tahu. Saya tak tahu, mungkinkah saya yang Allah ambil dalam bulan Sya'ban ni, ataupun tuan-tuankah yang Allah ambil dalam bulan Sya'ban ni. Sebab untuk kita mati ada. Sebab untuk kita mati ada lah. Kita dah ada darah tinggi, kita dah ada kencing manis, kita dah ada jantung. Sebab tu Allah dah tunjuk kat kita. Sebab tu dah ada dah. Kita dah tak larat. Umur kita makin tua, badan kita tak larat, tuan-tuan, tak macam dulu. Tapi yang kita herankan, kita masih larat lagi buat jahat. Walaupun badan kita dah tak larat, walaupun mata kita dah tak nampak, tapi kita boleh nampak kesalahan orang lain. Walaupun telinga kita tak apa dengar, kita boleh terang pendengaran kita mendengar kesalahan orang lain. Tuan-tuan, maka akhir kalam saya atas cerita Isra' Mi'raj ini, kita minta dengan Allah, mudah-mudahan Allah kukuhkan iman kita. Mudah-mudahan kita dapat balik besok menemui Allah dalam keadaan kita diterima iman kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab apa?
Pertama sekali yang akan ditanya dalam liang esok, Allah tanya, siapa Tuhan kita? Allah tanya, nah, kalau kita duduk bawah, kita macam ni lah, kita dalam dunia 60 tahun balik-balik, kita macam ni lah, kita balik, kita mati umur 60, kita contoh saya, kita mati dalam umur 60, 63 macam tu. Masuklah liang, lekat tanya, ingat lagi siapa Tuhan? Ingat lagi. Pasal apa? Sebab dalam hidup kita banyak lupa Allah Ta'ala. Kita ada buat maksiat tu, kita lupa dia. Kita lupa dia. Jadi tuan-tuan, hari ni saya ajak diri saya dan semua orang baliklah kepada Allah dalam semua perkara. Mudah-mudahan kalau kita mati tuan-tuan dalam bulan ni, Allah terimalah kita. Yang tu saya, kita akan mau apa? Kita mau Allah terima kita. Terima kita sebagai apa? Terima kita sebagai hamba Allah. Macam mana yang dijanjikan oleh Allah dalam Al-Quran, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Akhir kalam. Saya mohon ampun, mohon maaf tuan-tuan, saya minta kepada tuan-tuan tolong doakan saya, isteri dan anak-anak saya. Mudah-mudahan kami sekeluarga dapat jadi orang baik. Nah, tuan-tuan tolong doakan saya, sebab saya bukan orang baik, saya masih tak boleh jadi orang baik. Ya tuan-tuan lah. Mudah-mudahan tuan-tuan doakan saya jadi orang baik, isteri saya jadi orang baik, anak menantu saya jadi orang baik, cucu saya jadi orang baik. Ya, cucu banyak lah tuan-tuan, 16 orang lah. Ya, 16 orang lah cucu saya. Ya, minta cucu-cucu saya semua jadi orang baik. Nah, tuan-tuan tolong doakan apa yang saya buat dalam hidup saya ni. Ya, mana anak murid almarhum orang tua saya tahu, ya, almarhum ada sekolah. Tuan-tuan tolong doakan saya teruskan apa yang dia buat ni tadi. Mudah-mudahan jadi amal soleh pada almarhum dan amal soleh pada kami, ya, sekeluarga. Dan itu daripada saya. Wa akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.